minyak masak jenama Terengganu ada ke tidak? Soalan anda tepat pada waktunya. Tuan-tuan, baru saja dilancarkan minyak masak K-Desa daripada Bandar Al-Muqtafi Bila Shah Dungun. Dikeluarkan oleh Ketengah. Tuan-tuan, produk ni baru saja dilancarkan pada Mei 2023. Sekarang minyak ni tidak dipasarkan secara meluas lagi. Mereka baru saja melepasi proses dapat sijil mesti, ya, dapat sijil borong, dan mereka sedang dalam proses untuk memperluaskan jaringan mereka, dan mereka sangat mengalu-alukan jika mana-mana rakyat seluruh Malaysia yang ingin menjadi pengedar kepada minyak masak ini dialu-alukan. Jadi harga borong mereka RM27 untuk 5 kg, RM27 untuk 5 kg. Jadi tuan-tuan boleh jual mengikut paras harga siling, setakat mana harga siling. Jadi inilah dia tuan-tuan, minyak masak daripada negeri Terengganu yang bakal memasuki pasaran negara kita. Allahu Akbar, daripada negeri Terengganu lagi ni. Beras dah sudah, sardin sudah, minyak segera pun sudah, sos cili pun sudah. Sekarang minyak masak daripada negeri Terengganu. Khusus bagi yang beli produk ini secara langsung di kedai mereka, premis mereka di Bandar Muqtafi Bila Shah, tuan-tuan dapat harga borong RM27 setiap satu.